Hai, assalamualaikum semua. Hari ni hari Sabtu, korang semua buat apa? Of course lah, semua tengah berlari kan. Hari ni kita nak test kasut running. Kita nak test apa, kita nak buat apa. Jadi video yang saya nak buat kali ni, kira saya hutang lama lah dengan anda juga. Ingat tak, saya kata saya nak test kasut stability. Saya nak tunggu gym buka. So sekarang, minggu 9, gym dah boleh beroperasi dengan SOP dia. Saya nak test kasut stability. Sebab apa nak pergi gym? Sebab dekat gym ada treadmill. Stability. Ago. You told me that you got me when your check came home. I've been waiting patiently cause you my homie bro. But times is getting hard so I'ma need to see that cheddar though. You ain't been picking up, you finding escapes. I might have to wipe you out just like you Colgate. You've been ducking at the crib thinking that you safe. But little do you know what favorite saya kalau saya nak workout, kalau saya nak buat strength, kalau saya nak buat toning dan sebagainya. Dulu-dulu lah kan, kita pergi ke Dream Fitness nilai. Yes. Okay, tapi sekarang ni dah tak ada apa-apa, saya lebih relax. Saya sangat-sangat relax. Saya boleh tidur lambat sikit, boleh tengok Netflix, subuh di rumah. Kalau tak dulu, subuh dekat Tron, subuh kat tepi tasik, hujana. Subuh mengata-katalah. Jadi sekarang sangat-sangat relax. So hari ni sebab gym buka pukul 8, saya on the way lah. Dalam pukul 7 lebih ni on the way. Saya dah Roger dah coach Aidil. Jadi sebab hari ni kita nak test berjenis-jenis kasut. Anda kena tengoklah kasut apa saya nak test. Jadi the best part jenis saya untuk review-review kasut ni, saya bukan sponsor atlet, saya tak terikat dengan mana-mana brand kasut. Jadi bestnya saya boleh review semua jenis kasut. Dan yang paling bestnya saya boleh cakap apa saja secara jujur, secara ikhlas, dan yang paling penting secara on point supaya anda boleh tengok sudut-sudut baik tu untuk disesuaikan dengan anda punya preference. Dan seperti biasa, apabila saya review kasut tu, mungkin dia sesuai, mungkin tak sesuai dengan saya, dan mungkin juga sesuai tak sesuai dengan anda. Jadi anda boleh gunakan sebagai panduan lah. Sebab kaki orang berlainan, minat orang berlainan, dan yang paling kritikal adalah bajet setiap orang berlainan. Okay, jadi rugilah bagi siapa-siapa yang pakai satu brand je kan. Try explore. Rugi anda pakai satu brand tu je kan. Jadi anda mungkin lah, sebab kadang-kadang minat ni kita tak boleh dipaksa-paksa Datang lahir dari hati yang tulus, suci. Muah. Jadi Alhamdulillah, sejak saya mula jenis running, kalau anda tonton video-video saya sebelum ini, semua jenis kasut, hampir semua jenis kasut saya dah test, saya dah rasa. So Alhamdulillah, saya tahu mana yang sesuai, mana yang tak sesuai, mana jenama-jenama kasut yang sedang move into right direction. Dan hari ini kita dah nak sampai ke Dream Fitness. Saya nak testing stability kasut tu. Okay, kenapa stability kasut penting? Sebab stability ini dia berkaitan dengan apa? Pandai, pronation. Jadi bila cerita pronation ni, secara ringkasnya pronation ni adalah dalam bahasa mudah, bahasa mudah adalah kecenderungan kaki anda apabila landing. Setiap orang ada berlainan tau, kaki dia ada landing ke dalam, ada landing keluar, ada yang menegak. Isu pronation ni sebenarnya adalah isu fitrah, isu sejak azali. Jadi setiap kaki orang dilahirkan lain-lain, fizikal lain-lain. Jadi anda kena tahu pronation kaki anda macam mana. Macam mana nak tahu pronation kaki anda? Check je lah video yang saya yang ni. Link ada kat bawah. Pronation ini, kalau ia terlalu severe, kalau tak dibendung, dia akan mengundang kecederaan lah. Potensi kecederaan, risiko kecederaan yang sangat tinggi. Tapi anda jangan risau, pronation ni tak boleh diubah. Sebab saya kata apa dari azali, apa yang kita boleh ubah adalah dari segi running form kita, serba sedikit. Tepat sekali adalah kita prevent dari segi engineering. Macam mana kita prevent dari segi engineering? Cari kasut stability lah, kasut yang sesuai. Jadi saya hari ni saya buat beberapa jenis kasut. Sekali lagi saya share, kita nak test atas treadmill. Kenapa? Video itu saya akan analisis dan saya nak share kepada anda. Stay tune lah, kena tonton sampai habis lah. Okay, sekarang kita dah sampai. Saya akan start workout dekat treadmill. Okay, pertamanya hari ni kita nak tengok kasut mana paling stable. So saya akan set kamera saya secara slow-mo dekat treadmill tu. Tapi on top of that, selain stability, saya akan pakai Corosport ini. So banyak data kita boleh extract daripada sini. Antara yang paling saya nak tengok sekali adalah average ground contact dekat setiap kasut. Okay, tapi bear in mind saya masih belum boleh lari sepenuhnya.
doktor tak advise. So saya punya lari ni mungkin tak mencapai sepenuhnya lah. Sebab saya akan lari terlalu easy. Mungkin pace yang slow. Sebab yang paling penting untuk saya adalah heart rate. Okay, so at least kita ada something data kita boleh analyse hari ni untuk kita share sama-sama. Mungkin nanti bila saya dah siap sepenuhnya, kita buat yang betul-betul tempo pace atau race pace punya larian. So data tu mungkin lebih berbeza. Okay, jom. Point, I'ma have to just cave your face in. Damn, you think I forgot about all them payments? Boy, I'm on your ass with my mask on just like I'm Jason. I know that you bounded to get complacent. Popped out the smoker, asked Tay-Tay about how her day went. Just know I've been plotting and I've been waiting. Might hit you with the orange Bronco just like I'm Peyton. You need to get my money, come on. This ain't no sweet life, I'ma need to get my bread and no song. You want IG and your Da Vinci and your shirts be long. But in real life, you broke it in a Paul George fibula bone. I know you gon' pay me when the time's right. But the time is now, I'm finna knock out your lights. Got you thinking, shoulda never tweaked on me twice. And had you curving up that hill just like a turnpike. Okay, dah habis keempat-empat kasut. Semua lebih kurang pace 8.5 lah. Speed 7.0 kph. Untuk kita ada resist, saya sepaksa transfer ke handphone dulu. Kita buka kat laptop. So anda stay tune. Kita analisis kasut mana yang paling stabil. Stay. Saya dah beli rumah. Saya dah transfer data. Okay, kita boleh analisis terus. Okay, apa yang membuatkan kasut itu stable? Perlukah anda memakai kasut yang stable? Kalau anda pilih kasut yang stable, kena ingat dalam satu kasut tu ada ciri-ciri lain juga yang penting untuk anda. Contohnya, kasut itu anda perlu ringan, kasut itu anda perlu cushion, kasut itu anda perlu bouncy dan sebagainya. Tetapi secara keseluruhannya, anda jarang akan dapat semua ciri-ciri itu dalam satu kasut. Tapi hari ini saya nak tekankan kepada kasut-kasut yang stable, khusus untuk mereka-mereka yang ada masalah pronation. Okay, so kita terus kepada analisis. Okay, anda daripada 4 video ni yang kita saya tayangkan tadi, first kita tengok antar spot interlock. Antar spot interlock, anda tengok caranya landing. Okay, macam mana buku lali tu landing. Anda tengok perhati setiap video ni, buku lali landing ada tak ada terlebih, terjuih. Jadi maksudnya bila dia stable tu, bahagian sini yang pronation cepat makan tu, dia akan menahan supaya dia tak terlajak, terjuih. Sebab tu bila landing banyak-banyak kat sini, yang ni yang akan menyebabkan injury. Dia akan bukan saja injek di bahagian kaki sini, dia akan injek di bahagian betis ke atas hingga ke lutut. Okey, dan hasilnya kat sini akan makan banyak. Kalau tengok kasut tu, sini akan makan banyak. Biasanya anda nampak lebih kurang 50 ke 80 km ke atas lah. Dia akan banyak makan, seperti kasut Zoomfly saya ni. Tengok betul-betul kasut Zoomfly saya ni. Okey, so antelok ni, daripada empat-empat ni, saya terus kepada jawapan saya lah. Saya punya analisis, saya punya finding. Pertamanya, kasut yang kurang stable jatuh kepada Nike Invisible. Nampak je macam stable. Dia ada loop clip kat sini. Tetapi kenapa dia tak stable? Dia punya platform saja besar, tapi dia tak simetri dengan dia punya heel. Dia tak simetri dengan heel. Kalau anda tengok balik video ni, okay, bila dia landing, bila dia landing kat sini, dia akan banyak support kat sini. Dia mungkin tak cukup. Mungkin ada clip kat sini. Okey, clip ni tak ada masalah membantu untuk landing, tapi dia tak cukup. Okey, tetapi maksudnya tak stable ni, kasut-kasut lain lagi teruk, tak stable. So ni kalau dari segi stability, daripada 10, saya bagi ni dalam 7 stability. So yang nombor 3 jatuh kepada kasut Nike Alpha Fly. Nike Alpha Fly ni jatuh nombor 3. So daripada rating stability daripada tadi 7 kan, ni saya bagi 8. Bermakna still stable, tapi antara 4-4 ni dia jatuh nombor 3 lah. Dia jatuh nombor 3 yang kurang stable. Kasut ni memang nampak stable,
dia punya support kat sini, tapi mungkin kat sini tak cukup. Nanti saya terus jump pada nombor 1, kenapa dia sangat stable berbanding kasut-kasut ni. Still okay, stable, tapi 8, tapi berbanding ni dia jatuh nombor 3. Yang seterusnya nombor 2 paling stable, serius, saya sangat terkejut dengan kasut Antar Sport ni. Heel drop dia pun tak adalah tinggi sangat cushion macam ni kan, tapi dia sangat stable. Satu sebab utama adalah ada carbon fiber plate cover dekat sini ni. Ini dia punya speciality, secret weapon Antar. Memang jatuh nombor 2, 9 stability. Anda tengok balik video dia, dia kurang berbanding ketiga-tiga ni. Dan yang paling stable di kalangan ini, memang kasut ni dia declare kasut stability, kasut adrenaline. Okay, dia sangat stable. Anda tengok video ni, dia tak ada langsung terjuih kat bahagian ni, dia support. Sebab paling utama, dia punya support kat sini. Dia panggil guard rail. Guard rail ni kalau banding kasut-kasut lain, dia berdepan. Guard rail ni kalau kasut-kasut ni, anda tengok dia punya leak bahagian di sini saja. Okay, okay, tapi ni anda tengok sampai depan. Dia tarik sampai depan. Sebab tu memang ni sangat-sangat stable. So kalau siapa yang ada pronation, masalah kaki, ini kasut yang sangat terbaik untuk anda. Okay, tapi kena ingat macam saya katakan tadi, anda nak check stability, kasut ni mungkin tak cukup cushion. Kasut ni mungkin dia tak cukup bouncy, dia tak cukup ringan. Okay, tapi hari ni konteks stability kasut Brooks Adrenaline DTS ini sangat-sangat stable. One point tak? Okay, bonus kepada mereka yang tonton video saya sampai habis ni. Okay, saya bukan sekadar nak share stability sebab tadi dah alang-alang sana. Sebab saya guna Coros Sport ni, ada satu data yang tak ada dapat kalau anda tak guna ni, iaitu saya nak tengok average ground contact. Average ground contact ni penting. Sebab bila anda banyak sangat contact dekat ground, anda lagi senang injet. Okay, satu, kalau average ground contact anda less, bermakna sangat efisien lah, larian anda sangat efisien. Macam, kalau macam elite seperti Kijogi dan sebagainya, ground time ataupun average ground contact tu, ground time dia kurang daripada 180, bermakna memang dia memang sangat efisien. Kita tengok yang pertamanya Antar Interlock ni, sebab tadi saya lari pun slow je, pace 7-8, jadi saya tak nak check sangat cadence, terus check ground time saja. Okay, ground time bagi Antar Interlock ni 287, Nike Invisible ni 304. Okay, paling banyak lah saya rasa. Brooks Adrenaline ni 297, dan seterusnya Nike Alphafly 297, lebih kurang sama. Maknanya saya set speed yang sama, bermakna sepatutnya sama, tapi dia ada efek apa dia? Yes, energy return. Ini still inconclusive sebab ini sangat surface. Ini pun saya lari slow, tetapi sekadar indication, bermakna kasut-kasut ni memang kasut racing, ini memang kasut untuk lari slow. Bermakna ground time untuk lari easy, lari recovery. Ini kasut-kasut racing yang kasut laju sikit, ini pun dia slow sikit. Jadi itu saja sharing saya nak share pada hari ini. Okay, sebab analisis-analisis macam ni kita perlu buat dari semasa ke semasa untuk kita tengok kesesuaian kasut tu. Kadang-kadang kita main beli kasut sebab kita ikut-ikut orang, tapi anda perlu ada sedikit pengetahuan. Jangan main beli kasut sembarangan. Kasut tu perlu sesuai dengan keperluan anda, dengan keadaan anda. Anda kena ingat kalau ada history injury, janganlah beli kasut-kasut yang tak sesuai. Sebab biasa kasut-kasut racing, anda nak ringan dan laju, tak sesuai sebab ada history injury, sebab anda overpronate. So melalui YouTube channel saya, saya punya message yang saya sampaikan di sini, kita ada pilihan, anda perlu dapatkan review-review, anda perlu dapatkan pandangan, anda perlu tonton lebih banyak sharing-sharing macam ni, review-review macam ni, supaya anda mendapat pilihan kasut yang betul. Yes! Okay, terima kasih. First time saya nak buat video ni tanpa guna microphone, kamera DSLR, saya guna GoPro Hero 9 saya je. Yes! Okay, sama-sama, kalau anda suka video ini, jangan lupa subscribe. Siapa tak subscribe tu, cepat-cepat subscribe. Apa dia? Gratis. Okay, sama-sama sebarkan kebaikan. Stay healthy, keep fit and keep running. Assalamualaikum.